back to Titin's channel. Okay, so sekarang kita orang berada dekat Steamboat. Steamboat Garden Asal Jitra. So Steamboat kedai dia dekat tepi highway je, guys. So korang kalau apa kata orang-orang Jitra tu boleh lah singgah-singgah mai kok ni. Ha, orang luar pun boleh je lah. Kalau korang nak asal Steamboat dia dekat sini sedap ataupun tak, so korang boleh lah singgah. Okay, jangan lupa lah untuk singgah. So let's go lah, kita masuk untuk makan. Jom. Thank you.
guys, kita orang dah habis makan and yeah, semua pun dah kenyang. So kita orang dah on the way nak balik rumah. So thanks lah dekat ini apa tas steamboat, steamboat dekat Jetro ni sebab mengenyangkan perut kami. So jangan lupa subscribe, like, comment and share. Okay, see you next video. Bye bye.